Okey, sekarang jom kita sambung kisah teksi yang Madam Chong naik tadi. Okey, masa dia tengah naik teksi ni, Madam Chong dia tengok dekat speedometer teksi tu. Okey, speedometer ni ialah meter kelajuan lah yang berapa kilometer sejam yang teksi tu tengah bawa dengan kelajuan apa. So, ada masa tu dia tengok kat speedometer tu sama je bacaan dia. Okey, ada satu masa lagi dia tengok speedometer tu reading dia dah varies. Okey, sekejap maybe 80 km per hour, tiba-tiba jadi 100 km per hour. Okey. Jadi daripada pemerhatian Puan Chong tu atau Madam Chong tu, kalau speedometer tu tidak berubah, maksudnya sepanjang tempoh masa 10 minit tu, teksi tu dipandu dengan kelajuan 80 km per hour. Okay, so 80 km per hour. Yang tu dipanggil uniform velocity. Maksudnya dalam 10 minit tu tak berubah langsung. Tetapi kalau dia kata varies maksudnya tidak uniform, non-uniform velocity. Bila dia kata non-uniform maksudnya tidak uniform lah, sekejap 80, lepas tu naik 90, mungkin lepas tu turun ke 70, lepas tu dia memotong mungkin 110. Okey, ini semua ni dalam unit yang sama lah, kilometer per hour. Yang tu kita panggil non-uniform velocity, maksudnya kelajuan yang berubah-ubah. Jika kelajuan tu tidak seragam, maka dia ada pecutan ataupun acceleration. Kalau uniform velocity, sepanjang masa ialah 80 saja, maka dia tak ada pecutan, tak ada acceleration. Tengok, kotak acceleration pun tak ada dekat bahagian uniform velocity. Okay, jadi kita nak bezakan, sebelum ni cikgu kata speed dengan velocity kan. Okay, dia sama macam distance dengan displacement. Velocity ada arah, speed tak ada arah. Okay. So, contoh, kereta tu dipandu dengan kelajuan 80 km sejam. Yang tu speed. Kereta tu dipandu dengan kelajuan 80 km sejam ke arah utara. Yang tu ialah velocity. Asalkan ada arah, barulah dipanggil velocity. Okay, so perbezaan kuantiti dia, kalau benda tu tak ada arah, dia dipanggil skala kuantiti. Okay, kita dah belajar dalam kicks dulu. Dan kalau ada arah, ada magnitude. Magnitude tu nombor Ada nombor dan ada arah, benda tu dipanggil vektor kuantiti. Okay, so cikgu revise sikit lah yang sebelum ni dalam distance dengan displacement ni. Tengok So distance, kita dah buat hari tu. Dia kata its magnitude depends on the road covered by the object. Yang dalam peta tu yang di jalan bengkok-bengkok tu. So itu ialah distance. Itu dipanggil skala kuantiti. Tapi kalau displacement, dia kata magnitude straight line, okay, antara permulaan dengan garis akhir. Okay, dan dia mesti ada direction. Okay, dia ada specific direction. Yang itu dipanggil vector quantity. Dia mesti straight line. Okay, so sama juga macam case yang kita tengah cakap sekarang ni pasal speed dengan velocity. So velocity mesti menyatakan, dia kena nyatakan arah. Okay. Kita tengok uniform dengan non-uniform. Antara kereta merah dengan kereta biru ni, kita nampak yang manakah gerakannya seragam. Uniform ni seragam So kita tengok kereta merah. Setiap 1 saat dia jalan 20 meter. Betul tak? Daripada 0 ke 1 saat ni ialah 1 saat. 1 ke 2 saat ni ialah 1 saat juga. 2 saat ke 3 saat ni 1 saat. Maksudnya dalam tempoh 1 second. So every 1 second dia cover 20 meter. So ini uniform lah. Yang bawah ni, every 1 second dia tak cover jarak yang sama. Ni dalam masa 1 second dia cover 20 meter. Ni dalam masa 1 second dia cover 30 meter. Jadi gerakan ni dipanggil tidak uniform. Non-uniform velocity.
Kenapa dia panggil velocity? Sebab ada formula yang kita boleh kira kelajuan dia. Okey, dalam masa 30 meter ni, dalam masa 1 saat ni dia cover 30 meter. Berapa laju kereta tu pergi? Okey, so itu kita akan tengok dalam formula selepas ni.